Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah, tuan-tuan dan puan, pagi ini insya-Allah kita akan membuat sesi ulang kaji siri kita yang ke-25, surah yang ke-25, iaitu surah Asy-Syu'ara. Ya, kita akan membuat ulang kaji surah Asy-Syu'ara, yang mana kita akan membincangkan tentang pengertian Asy-Syu'ara, apakah justifikasi pemilihan Asy-Syu'ara sebagai nama surah, di manakah sumber kepada kalimah Asy-Syu'ara. Kemudian yang paling penting adalah membincangkan juga tentang apakah maqsad, objektif pada surah Asy-Syu'ara. Tuan-tuan, surah Asy-Syu'ara ini adalah surah yang berada pada juzuk yang ke-19, yang mana surah Syu'ara ni surah yang ke-26, maafkan saya, bukan surah yang ke-25 tapi surah yang ke-26. Ini bermakna pagi ini adalah siri yang ke-26. Kita meletakkan nombor siri mengikut kepada nombor surah. Baik, surah Asy-Syu'ara adalah surah yang mengandungi 227 ayat, yang kesemua ayat-ayat itu berada pada juzuk yang ke-19. Jadi kalau tuan-tuan ingin merujuk ke semua surah Asy-Syu'ara, maka bolehlah merujuk pada halaman yang ke-367 sehingga muka surat 376. Itulah halaman muka surat dalam surah Asy-Syu'ara. Okay. Apa itu Asy-Syu'ara? Kan? Asy-Syu'ara, okay. Asy-Syu'ara adalah kata gandaan bagi kalimah syair. Kalau satu penyair disebut syairun, tapi kalau ramai penyair disebut dengan syu'ara. Jadi asy-syu'ara adalah gandaan banyak bagi penyair. Sebab tu kita sebut dia sebagai penyair-penyair ataupun para penyair. Okay. Kenapa surah ini diletakkan dengan nama surah penyair? Kata para ulama, surah ini dinamakan penyair kerana ia merujuk kepada para penyair yang ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, para penyair ni pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka ni adalah seperti influencer. Kalau kita sekarang mungkin kita boleh kata mereka ni adalah artis, mereka ni adalah selebriti, mereka ni adalah para pempengaruh.
Kita panggil dia selebriti. Kita panggil dia influencer yang boleh mempengaruhi minda, boleh mempengaruhi kepercayaan, boleh mempengaruhi tindakan manusia di zaman dahulu. Jadi di zaman dahulu ni, antara yang boleh mempengaruhi manusia adalah para penyair. Jadi Allah namakan surah ini tentang para penyair kerana Allah Ta'ala nak kita semua memberikan perhatian, mengambil berat, mengambil cakna tentang kesan, pengaruh yang ada pada para penyair. Kalau zaman sekarang ni adalah kita kata apa, influencer, artis ni. Mereka ni sebenarnya boleh mempengaruhi masyarakat. Itulah yang pernah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah semua para penyair ini membawa kepada keburukan, ataupun ada para penyair di zaman Nabi yang Allah Ta'ala yang boleh membawa kebaikan? InsyaAllah kita akan bincangkan maklumat itu di akhir ayat di dalam surah Asy-Syu'ara. Jadi kita dapatkan dulu tentang justifikasi surah berkenaan dengan para penyair. Okey. Yang Allah Ta'ala nak kaitkan para penyair ini adalah tentang karakter para penyair yang mempengaruhi manusia, bukan bawa kepada kebaikan, tapi membawa kepada keburukan. Sebab itu dalam surah Asy-Syu'ara ini Allah ada kemukakan empat sifat, empat ciri-ciri para penyair. Jadi kalau ada mana-mana di zaman kita, mana-mana influencer, mana-mana pengaruh ni, kalau ia memiliki empat sifat seperti mana penyair ada di zaman Nabi, maka anda semua yang memegang title untuk jadi influencer, maka kena buat perubahan. Kerana para penyair di zaman Nabi yang Allah nak tekankan dekat ayat surah Asy-Syu'ara ini adalah para penyair yang buruk, para penyair yang merosakkan umat, para penyair yang merosakkan pemikiran, yang boleh membawa kepada kesesatan. Maka apa yang ada di zaman Nabi dulu itu berlakulah sampailah ke hari ini. Ada tak para artis, para pengaruh, para influencer yang membawa manusia kepada jauh kepada Allah? Ada? Ada tak para artis, para selebriti, para influencer yang membawa manusia kepada sesat? Ada? Yang membawa kepada ajaran yang syirik? Ada? Justru itu, mari sama-sama kita mengkaji bagaimanakah empat sifat para penyair, para para artis, para selebriti, para influencer yang ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Jadi untuk dapatkan empat sifat tu, kita kena cari. Kita kena dapatkan ayat nombor berapa yang ada menyebutkan Asy-Syu'ara, kalimah Asy-Syu'ara. Okey. Untuk dapatkan perbincangan tentang Asy-Syu'ara, ia tidak berada pada awal-awal surah Syu'ara, tapi Allah sebutkan kalimah Asy-Syu'ara tu kita jumpa pada penghujung surah Asy-Syu'ara. Maksudnya surah Asy-Syu'ara ada 227 ayat. Okey, kalimah Asy-Syu'ara ia berada pada ayat
224. Dia berada pada muka surat 200, dia berada pada ayat 224. Okey, ini bermakna nama Asy-Syu'ara tu berada pada penghujung surah. Okey, kita pun terus pergi kepada ayat 224. Tapi ayat yang kita nak rujuk bermula 224 sampai 226. 224 sampai 226. Okey, jom kita terus pergi kepada kita terus lompat pergi ke ayat 224. Okey. Kalau ada kesempatan nanti kita akan ceritakan sedikit permulaan ayat-ayat ada dalam surah Asy-Syu'ara. Baik. Tuan-tuan, ayat 224 surah Asy-Syu'ara ini Allah memberitahu para penyair di zaman Nabi SAW ini siapa follower dia? Siapa pengikut-pengikut dia? Allah bagi tahu, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wasyu'ara'u. Dekat ayat 24 tu kita akan jumpa Allah sebut wasyu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Dia diikuti oleh orang-orang yang sesat. Dia diikuti oleh orang-orang yang sesat. Zaman Nabi dulu, para penyair ini ramainya membawa manusia kepada yang sesat, membawa kepada yang membawa kepada yang salah, membawa kepada jauh daripada Allah. Maka orang yang ikut para penyair itu adalah orang yang sesat. Kalau orang tu dia benar, dia tak akan ikut orang yang salah. Sebab itu untuk ikut mana-mana influencer, yang kita pun memang nak kejar sangat ramai follower ni, kita kena hati-hatilah. Kalau niat kita betul, moga-moga Allah memberikan ganjaran pahala. Jadi zaman Nabi dulu, para penyair ini yang follower dia siapa? Orang-orang yang sesat. Sebab apa? Sebab para penyair pada zaman Nabi dulu, mereka ni bawa kepada pada kesesatan, pada perkara yang khayal, bawa kepada perkara yang khurafat, bawa kepada perkara yang syirik. Okey. Sifat yang kedua para penyair di zaman Nabi SAW dulu, ayat 225, inilah Allah bagi tahu mereka ni sebenarnya buat apa? Allah kata, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Kerja mereka ni apa? Mereka pergi kepada satu tempat, sebenarnya adalah untuk melalaikan manusia. Ayat 225. Melalaikan manusia. Sebab tu kalau kita tengok para pengaruh sekarang, para influencer sekarang, apa konten dia buat? Itu yang kita sebut, kita kata content creator. Pencipta kepada konten. Cuba tengok konten tu bawa manusia ke mana? Kita yang scroll ni, duk tengok ni, banyak yang bawa kita ingat Allah ke? Banyak yang bawa kita kepada lupa nak solat, lambat nak solat, sampai berjam-jam kalau kita tengok apa orang buat, apa yang telah didatangkan oleh para selebriti. So kena pandai-pandai. Jadi zaman Nabi dulu, sifat yang kedua, ciri kedua para penyair, mereka membawa kepada melalaikan ramai manusia. Dia pergi satu tempat, tujuan adalah untuk melalaikan manusia. Itu ayat 255. Manakala sifat yang ketiga para penyair di zaman Nabi dulu, ayat 225 juga, Allah mengatakan mereka ini, konten mereka tu, kalau mereka buat syair, kalau zaman kita sekali mungkin dia buat lagu, mungkin zaman sekarang dia punya konten dia punya konten, nak buat konten tu adalah bukan mengambil kira pahala ke, dosa ke, dia tak ambil kira. Yang dia ambil kira zaman dulu apa? Cita rasa pendengar. Betul tak zaman sekarang ni? Orang yang buat content creator untuk pastikan. Sekarang ni orang suka dengar trending pasal apa? Sebab tu kalau kita terlibat dengan media massa, memikirkan apa yang trending, tapi tidak memikir dosa dan pahala, maka orang itu, ia ada perangai sama macam Asy-Syu'ara di zaman Nabi SAW.
Jadi moga-moga kita ni yang bercita-cita nak ada ramai follower, yang bercita-cita nak memberi pengaruh kepada manusia, jangan mengikut cita rasa pendengar. Kalau dia elok, tak apalah. Kalau Allah benarkan, tak apa. Kan, contoh pendengar dia suka, dia maksudnya follower, pendengar-pendengar media massa ni dia suka kita ulas tentang isu ekonomi. Itu tak apa. Kalau ia kalau dia tak datangkan dosa, kalau Allah benarkan, tak apa. Allah membenarkan. Kalau tidak, semua penyair itu salah. Nanti kita akan sebut ayat mana dalam surah Syu'ara yang Allah membenarkan para penyair yang boleh bawa kebaikan. Tak semua para penyair ini Allah larang. Okay. Tapi yang Allah nak kita fokus di dalam surah Syu'ara ini adalah para penyair yang bawa kepada kesesatan. Dalam bahasa yang sama, ada juga para penyair bawa kepada kebaikan. Okey, sifat yang keempat, para penyair ni, dia buat apa tahu? Ayat 226. Allah kata, وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ. Mereka ni kata apa yang mereka tak buat. Maksudnya, mereka tak buat apa yang mereka kata. Betul tak? Yang ini bahaya. Kita suruh orang buat begini, kita ajar orang buat begini, tuan-tuan kita kena buat begini, tapi kita tidak buat apa yang kita kata. Ini termasuk di antara ciri yang keempat para penyair yang ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah Taala tidak benarkan. Tapi ada tak para penyair yang bawa kepada kebaikan? Ada. Tuan-tuan kena baca pada ayat 227. Kalau nak memilih kerjaya, okey, kalau nak memilih nak memberikan tumpuan, nak kumpul follower, lepas tu nak jadi para influencer, okey, nak jadi selebriti ke, nak jadi artis ke, jadilah seperti ayat nombor 227. Jadilah seperti para penyair ayat 227. Yang dia beriman, dia buat amal soleh, dia ingat pada Allah banyak-banyak. Ayat itu boleh. Tapi jangan membawa kepada rosakkan minda manusia, membawa kepada perkara yang sia-sia, membawa kepada manusia ini lupa solat, membawa manusia ini lupa Allah, membawa manusia kepada keseronokan semata-mata tanpa mengambil kira pahala ataupun dosa. Jadi itulah yang Allah nak sebutkan tentang nama surah para penyair. Jadi tujuan apa tujuan surah Asy-Syu'ara ini? Ya, apa tujuan surah Asy-Syu'ara ini? Okey, tujuannya sebenarnya Allah nak bagi tahu sebenarnya zaman dulu lawan kepada Al-Quran. Dia sebenarnya Al-Quran itulah sepatutnya yang boleh mempengaruhi jiwa minda manusia. Jadi Nabi SAW ni dia bertembung dengan para penyair. Nabi sampaikan wahyu Quran. Okey, dengan wahyu Quran itulah yang boleh mempengaruhi minda manusia, mempengaruhi tindak tanduk manusia. Tetapi dalam masa yang sama ada satu pihak lagi, dia telah sampaikan maklumat yang menyesatkan manusia. Siapa dia? Asy-Syu'ara tadi tu, para penyair. Sebab tu kalau kita tengok orang suka review apa? Orang suka review, orang suka tengok bacaan Quran ke, orang suka tengok orang buat benda lain. Fikir-fikirkan. Jadi surah Syu'ara ni, surah yang Allah nak menjelaskan bahawa Al-Quran adalah hujah yang jelas. Quran ni dia bukan macam syair. Dia bukan macam lirik ataupun seni kata lagu. Quran ni, sebab tu kita kena tahu, 4 karakter penyair yang Allah sebut tadi tu, okey, Allah nak kata Quran tak macam tu. Quran dia akan kata kalau salah, salah. Quran ni dia tidak mengambil kira tentang hati dan perasaan manusia. Maksudnya Quran ni dia kata kalau haram, haram.
Kalau tak boleh, tak boleh. Quran ni sifat dia menegur. Quran ni sifat bagi amaran. Jadi kalau penyair, dia mesti akan buat apa yang orang suka. Sebab dia suka kepada trending, dia suka kepada apa orang nak. Tapi Quran tak macam tu. Kita ni yang kena ikut Quran. Bukan Quran ikut kita. Itu kena jelas. Sebab tu surah Al-Syu'ara, surah yang Allah nak menjelaskan, Quran ni adalah hujah yang jelas yang Allah turunkan kepada Nabi SAW. Quran ni bukan seperti syair. Yang apa, Quran ini bukan seperti kata-kata manusia yang lain, tapi dia adalah yang jelas diturunkan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dapatlah perkaitan. Apa perkaitan para penyair dengan tujuan surah? Jadi Tuhan nak kata bahawasanya Al-Quran bukan seperti kata-kata para penyair. Bukan seperti kata-kata para influencer. Bukan seperti kata-kata para artis ini. Kalau baik tu tak apa. Kalau diselari dalam Quran tak apa. Sebab kita dah sebut tadi. Kita jangan membakulkan ataupun jangan kita katakan semua salah. Tak. Ada yang baik, silakan, teruskan menjadi influencer yang bawa orang kepada Allah. Itu tak apa. Okay, supaya selari dengan tujuan Allah turunkan wahyu. Jadi itulah yang Allah nak sampaikan di dalam surah Asy-Syu'ara. Okay, dalam masa yang sama, tuan-tuan kalau nak tahu lebih lanjut lagi, saya minta tuan-tuan kena lihat ada beberapa dalam surah Asy-Syu'ara ni ada cerita 7 rasul. Allah letakkan dekat surah Asy-Syu'ara ni. Kenapa ada 7 rasul ni? Tuan-tuan kalau boleh, tuan-tuan baca, tengok terjemahan 7 rasul ni, apa dialog mereka. Maksudnya, para rasul ni ketika disampaikan maklumat kepada kaumnya, apa yang dia cakap. Sebab supaya tuan kena bandingkan. Apa yang Rasul cakap. Rasul ni pun sebenarnya adalah influencer juga. Mereka ni juga adalah orang yang kena mempengaruhi manusia. Tapi para Rasul, apa yang dia cakap, apa yang dia nak kongsikan, dia punya konten dia tu, kontennya ikut wahyu. Jadi kita kena tengok 7 Rasul tu siapa. Saya sebutkan ya. Okey, yang pertama, tuan-tuan kena tengok kisah Nabi Musa dengan kaumnya, ayat 10 sampai 68. Okey, kemudian kisah Nabi Ibrahim, ayat 69 sampai 104. Okey, kemudian baca lagi ayat berikutnya, 105 sampai 122, akan jumpa kisah Nabi Allah Nuh dengan kaumnya. Lepas tu, kalau tuan-tuan baca lagi ayat dia. Ayat 124 sampai 140, cerita Nabi Hud dengan kaumnya. Okey. Lepas tu ada lagi Nabi yang lain. Kita tengok ayat 141 sampai 159, kisah Nabi Saleh dengan kaumnya. Tuan-tuan kena baca ayat tu, tengok terjemahan ayat itu tentang apa konten yang disampaikan oleh para nabi itu kepada kaumnya. Adakah kaumnya sudi menjadi follower kepada Rasul itu kerana kontennya ataupun macam mana? Menarik surah Asy-Syu'ara ini. Kemudian Rasul yang berikutnya adalah Nabi Allah Lut. Bermula ayat 160 sampai 175, bagaimana Nabi Allah Lut dengan kaumnya. Dan yang terakhir sekali adalah kisah Nabi Syu'aib dengan kaumnya, bermula ayat 176 sampai 191. Ini bermakna, okey, bermula ayat nombor ni, bermula ayat nombor 10 lah. Permulaan surah Syu'ara ni, bermula ayat nombor 10 sampai ayat nombor 191. Ayat nombor 10 sampai 191 ada kisah 7 Rasul, yang mana para Rasul ini Allah utuskan untuk mempengaruhi kaum dia. Mempengaruhi kaum dia.
Jadi, apa konten yang digunakan oleh para rasul yang 7 ini untuk mempengaruhi kaumnya? Yang inilah yang Allah nak kaitkan dengan bagaimana para penyair di zaman Nabi dulu tu. Konten dia itu bawa kepada apa? Sebab para rasul konten dia wahyu. Apa yang Allah kata, itulah yang dia sampaikan. Jadi, adakah para kaum kepada para nabi ini, mereka sudi menjadi follower tegar, kan, pengikut kepada para nabi itu? Maka kena baca ayat-ayat yang telah pun saya sebutkan. Tapi saya ulang sekali lagi lah ya, supaya sempat untuk catat. Okey, ayat 10 sampai 68 kisah Nabi Musa. Ayat 69 sampai 14 kisah Nabi Ibrahim. Ayat 105 sampai 122 kisah Nabi Nuh. Dan ayat 124 sampai 140 kisah Nabi Allah Hud. Manakala ayat 141 sampai 159 kisah Nabi Saleh, ayat 160 sampai 175 kaum Nabi Allah Lut, dan ayat 176 sampai 191 kisah Nabi Allah Syuaib. Baik tuan-tuan, dapat ya? Dan akhir sekali, apakah tema bagi surah Asy-Syu'ara? Tema surah Asy-Syu'ara ini, temanya adalah peranan yang besar yang dimainkan oleh media massa. Jadi, dia punya teladan dia, pelajaran kita pada pagi ini, gunakan ya, gunakan media TikTok, gunakan media FB kita, gunakan media Instagram, gunakan media Twitter, gunakan apa saja media cetak ke, media elektronik ke, gunakan media itu untuk bawa manusia dekat dengan Allah. Ya? Gunakan media itu buat konten-konten yang bawa manusia kembali kepada Allah. Okey, buatkan konten-konten pada media masa itu sesuatu yang boleh membetulkan amalan manusia, membawa kepada mengisahkan Allah, membawa manusia kepada syurga. Jangan buat konten-konten, jangan kongsi mana-mana konten menggunakan media massa, media cetak, media elektronik membawa manusia jauh dari Allah, membawa manusia itu membuat dosa, membawa manusia itu lalai. Okey, jangan jadi seperti para penyair yang ada pada ayat nombor 224 sehinggalah ayat nombor 226. Ada 4 sifat para penyair. Jadi itu saja sisi ulang kaji kita surah Asy-Syu'ara ini. Sebenarnya kita boleh bincang lagi dengan lebih panjang ya tentang isi kandungan surah Asy-Syu'ara. Dan surah Asy-Syu'ara ini sangat sesuai kalau ada mana-mana pihak yang jadikan sebagai tema perbincangan pada ketika ini. Sebab zaman sekarang kita tak lepas ataupun kita berhadapan dengan media elektronik, media sosial yang sangat terbuka. Medsos orang panggil kan. Jadi moga-moga ada manfaat ya. Moga-moga ada kebaikan, moga Allah bagi keberkatan pada pengisian kita pagi ini, sesi ulang kaji, dan sekurang-kurangnya dapatlah mengingatkan kita semua, adakah kita ini seperti 7 para rasul. Okey, kena fikir balik apa konten yang kita kongsikan. Ya, semoga Allah memberkati, mengganjari kita semua dengan apa saja yang kita lakukan. Allah beri ganjaran pahala yang banyak. Baik, tuan-tuan, terima kasih tuan-tuan untuk sesi pada pagi ini. Kita jumpa lagi insya-Allah. Saya cuba untuk buat lagi perbincangan petang ni. Petang ni kita cuba buat pukul 3. Tuan-tuan begini je. Kalau tuan-tuan tunggu waktu yang dinantikan tu tak berlaku, maksudnya tak adalah kelas tu. Okey. Jadi saya akan bincangkan mungkin kalau tak sempat petang, mungkin kita buat malam 2 sesi. Kita nak masuk surah semut malam ni. Surah Nabi surah Sulaiman insya-Allah. Tunggu sama ada kita buat dia
petang ataupun kita buat dia pada waktu malam. InsyaAllah kita jumpa lagi. Moga-moga ada manfaat. Mohon maaf ya kalau ada kata-kata saya ni yang seperti memperkecilkan sesiapa atau menggurus hati kepada siapa. Saya berampun dan maaf. Saya sekadar menyampaikan apa yang Allah amanahkan untuk diberikan penyampaian. Okay? Tugas saya adalah bukan untuk pastikan tuan-tuan menjadi follower. Bukan. Tujuan kita menyampaikan adalah untuk membawa kita semua, lelaki perempuan, dekatkan diri pada Allah. Okey, bawa masuk kepada syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau ada salah silap, saya mohon ampun dan maaf. Kalau ada mana-mana pembetulan yang perlu saya betulkan, amat dialu-alu. Itu Ustaz, saja. nak tanya soalan boleh? Soalan apa Kak Tak Mati? sempat. Tak sempat ke? Boleh tanya? Yang itu soalannya Kak. Okey, boleh Kak. Assalamualaikum Ustaz. Okey, saya selama ni Ustaz memang tertanya-tanya ya. Sebab dalam banyak surah yang sebelum kita kaji ni, penyair dalam Quran kan, seolah penyair adalah satu profession atau satu figure yang penting tu Ustaz. Jadi dalam pandangan kita, syair ni dalam budaya kita tak. Penyair is penyair lah, macam motu, orang-orang seni kan. Jadi Ustaz, saya tertanya-tanya selama ni, adakah penyair dalam di sudut agama kita adalah, selama ni saya fikir ya, adakah dia seorang yang berilmu, maknanya knowledgeable, orang yang beriman, orang yang banyak knowledge pasal agama kan Ustaz. Dan hari ini Ustaz baru terangkan rupa-rupanya penyair ni ada yang boleh dikikut dan yang bukan Islamik, dan ada yang very Islamic, maknanya knowledgeable dalam agama, sisi agama. Betul tak Ustaz ya? Jadi kalau Ustaz, bila kita nak terapkan balik penyair dalam budaya kita sekarang, adakah penyair yang beriman atau yang berknowledgeable Islamik ni adalah pendakwah? Is it so Ustaz? Kita panggil pendakwah? Betul ya? Dia sebenarnya semua daripada kita kena memain peranan dakwah. Okey. Semua kena menyampaikan walaupun satu ayat walaupun satu hadis, satu ayat. Maknanya kita ni secara umum adalah pendakwah. Sebab tugas kita adalah watawasau bil haq watawasau bis sabr. Berpesan-pesan kepada kebenaran, berpesan-pesan kepada kesabaran, mengikut kepada tahap kemampuan kita, mengikut kepada tahap pengetahuan kita semua. Itu saja. Tapi Ustaz, macam kataan syair bagi kita tu macam more to something seni kan. Jadi maknanya kalau di zaman Nabi, Ustaz ni dah boleh consider sebagai penyair ke Ustaz? Boleh macam tu ke? Boleh. Dia maksudnya apa sahaja peranan dia boleh mempengaruhi manusia, maka ia sama seperti para penyair. Dia bukan pada nama tu, tapi pada peranan dia tu untuk apa. Jadi kalau peranan dia itu boleh mempengaruhi manusia, ia ada ciri-ciri macam penyair di zaman Nabi lah. Zaman sekarang kita boleh katakan macam artis, macam orang seni, semua tu termasuk. Dan bukan sekadar itu saja, tapi kepada alat untuk mempengaruhi manusia itu juga termasuk di bawah perbincangan para penyair. Kalau penyair dulu, mereka menggunakan suara mereka. Okey. Terima kasih saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita sambung lagi tuan-puan kerana ada satu lagi kelas lain. Jadi boleh ikuti perbincangan tadabbur surah Al-Fatah. Okey, kita jumpa balik malam lah insya-Allah ya. Maghrib jam 8 atau 8 suku kita bincang surah semut insya-Allah. Kita dah habiskan ulang kaji juzuk yang ke-19. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.